Okay, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Okay, kita pergi kepada chapter ketiga. Nama chapter ketiga tapi dia letak chapter 4. The importance of entrepreneurship and factor affecting entrepreneurship. Slide ni panjang. Kalau lihat dia ada dalam 28 slide, tapi saya akan ringkaskan lah. Okay, learning outcome, just go through. Okay, one of the main function of entrepreneur initiative and activities is to provide product and services to the society, which is customer, that will add value and enhance the quality of their life. Okay, macam saya katakan, setiap produk dia mesti ada added value. Barulah kita panggil produk itu ada competitive advantage. Okay, dan tugas kita adalah untuk memberi produk dan juga servis kepada customer. Mesti ada demand and supply. Numerous small entrepreneur initiative have evolved into big organization that create great impact on society in terms of product, employment opportunities, and other economic multiplier effect to the local and national economy. Okay, so kebanyakan organisasi memberi impact yang besar lah, especially when it's come to the employment opportunity. Okay, contoh macam yang sebelum ni Sani kan, Sani Berhad, ataupun contoh lain macam Nazakia, Nazakia Proton dan sebagainya. Dia memberi opportunity kepada customer lah. Okay, next. Tak bergerak pula sekejap. Okay, ni contoh. Ni yang saya panggilkan dia value added. Ingat tak saya kata, kalau orang jual payung, saya pun jual payung. Tapi apa kelebihan payung dia dengan payung saya? Payung dia biasa. Payung saya nampak tak dalam tu ada kipas. So perbezaannya, selain dapat melindungi saya daripada matahari yang panas, saya juga rasa sejuk sebab ada kipas. Okay, ini contoh lain adalah jam tangan yang mana kita boleh buka Facebook dalam tu, kita boleh buka Twitter, kita boleh browser. Tapi dengan syarat jari tu kena kecil lah. Kalau jari saya ni besar. Okay, tapi macam banyak fungsi dalam satu produk. Okay, selain daripada tu added value kan. Contoh, kita sama ni kita guna iron board untuk iron. Tapi rupanya bila kalau saya nak berbeza dengan produk lain, saya buat iron board, kemudian bila saya tegakkan dia boleh jadi cermin. Nampak? Lepas tu pula pelapik kaki. Tapi pelapik kaki dalam masa yang sama saya boleh nampak jam waktu pukul berapa. Yang tu sinki kan. Lepas tu kan tempat tu kosong, so saya buatkan bentuk aquarium. Nampak tak? Inilah added value. Yang ni tangga. Tapi tangga tu saya buat drawer untuk letak kasut. Inilah dinamakan competitive advantage. Kenapa orang akan beli produk awak? Sebab ada banyak kegunaan. Okay, so the society that has a great entrepreneur culture is bound to be more productive, competitive and prosperous than those that are yet to develop its entrepreneur culture. Okay, entrepreneur are agents that mobilize effective and efficient production technology, increase labor productivity and produce outcomes that are of higher quality, cheaper and better service delivery to serve customers' need. Okay, so dekat sini entrepreneur culture is bound to be more productive. Macam mana tak jadi produktif? Sebab kita nak kena sentiasa fikir apa lagi kita nak buat keunikan produk kita ni supaya orang akan cari kita untuk membeli. Bukannya pergi kepada competitors kita yang lain. Contoh kan, macam aircon. Aircon selama-lama ni kita asyik nampak aircon warna putih je. Cubalah buat warna unicorn ke. Tiba unicorn kan. Kan nampak cantik sikit. Dah lah contoh macam bilik ni. Dah lah bilik ni putih, aircon putih. Ini bilik. Cuba kalau kelas.
Dalam kelas tu cat putih, aircon putih, semua putih lah. Jadi macam kita berasa macam kenapa tak warna-warni. Sebab macam Google kan, kalau awak pergi dekat company Google ataupun awak pergilah tengok dalam internet Google company, dia bermain dengan color. So daripada situ dia akan meningkatkan keyakinan, meningkatkan minat untuk bekerja tu lebih tinggi. Okay, itu maksudnya lah dia akan sentiasa berfikir apa lagi cara untuk menyunikkan lagi sesuatu produk. So daripada situ dia akan increase level productivity, produce output that are higher quality, cheaper and better service. Okay, next, ini contoh high technology product. Kita ada Aibo Puppy Robot. Ini robot lah, tapi dia boleh tangkap bola. Maksudnya sebiji macam puppy. Okey, kemudian kita ada face unlock car. Biasa dia guna cap jari kan, ada kereta menggunakan cap jari, tapi yang ini dia menggunakan muka. So kalau owner tu tiba-tiba buat pembedahan plastik, langsung tak boleh detect. Kemudian yang atas tu adalah TV, roll up TV. So macam TV kan biasa kita kena alih kan, TV 1, TV 2, TV 3. Ni tak ada. Dia dalam satu masa ada banyak channel. Contoh saya boleh tengok serentak TV 1, TV 2, TV 3, TV 4 contohlah. So dia roll up sekali. Okay, yang bawah sekali tu adalah self-driving travel bag. Self-driving travel bag ni kan biasa kalau kita nak pergi travel, bag kita akan besar kan. So bila kita nak tarik dekat airport tu rasa macam berat. So apa yang company ni buat, dia cipta satu bag yang mana dia boleh gerak sendiri. So owner tu just duduk je atas bag, nanti bag tu akan bawa dia, gerak dia. So itu adalah contoh high technology product. Ini ada saya masukkan juga smart shower. Just tekan je, awak nak air panas, saya sejuk, setkan terus, nanti dia akan keluar. Kemudian intelligent toilet, dia sebenarnya ada video tapi tak dapatlah tengok video. Intelligent toilet ni contoh bila awak duduk dekat toilet bowl, first air takungan tu dia berwarna-warni. Contoh kejap biru, kejap hijau. So bila awak duduk je dekat toilet bowl tu, nanti dia ada remote control tu yang mana ada lagu-lagu yang menyenangkan kan, yang membolehkan awak membuang hajat dengan tenang. Macam itulah contoh intelligent toilet tu. Dia boleh tukar-tukar warna lah, toilet bowl tu pun boleh tukar warna. Okay, apa lagi kepentingan dia? Society that has many entrepreneur industry will be able to allocate and use capital resources and labor productively and efficiently. Okay, so seorang usahawan ni dia mampu untuk mengagih-agihkan sumber manusia, sumber kewangan, dibijak. Okay, saya ringkaskanlah. Former socialist countries like Eastern Europe and others that are centrally planned economics find it difficult and are struggling to cultivate entrepreneurial culture. The People's Republic of China created a dual system where entrepreneurial activities are allowed and encouraged in special economic zone. This development has proven that even socialist countries acknowledge the roles of entrepreneur in creating wealth for society. Okay, so kalau lihat dekat sini, dekat Republic of China, mereka membuat satu penempatan yang dinamakan economic zone. Macam kita lah kat sini, kita ada zon bebas cukai dan sebagainya kan. Tapi dekat negara China, penempatan yang sebegini, tempat yang sebegini akan memberi kebebasan untuk mereka berniaga. Sebab diorang mungkin diorang punya regulation dia berbeza. Regulation di Malaysia, kita memang menggalakkan orang untuk berniaga, untuk menambahkan pendapatan dan meningkatkan taraf ekonomi negara kan. Jadi kita tak kisah nak berniaga kat mana-mana pun boleh, free trade zone pun boleh,
Bukan free trade zone pun boleh, tapi dekat China dia orang terpaksa wujudkan satu penempatan khas untuk perniagaan. Okay. A healthy entrepreneur culture will grow in a political, legal and economic environment that encourage entrepreneur activities. Dia bergantung sebenarnya, dan negara kita patut bersyukur kerana negara kita sangat menggalakkan perniagaan, sebab sampai satu tahap SSM dia memberi yuran free untuk pendaftaran. Selama pernah sekali tu selama tempoh 5 tahun pendaftaran free untuk pendaftaran perniagaan. Dia adalah untuk menggalakkan perniagaan lah. Dan 2 tahun lepas ke 3 tahun lepas, tak silap saya, pendaftaran percuma bagi mahasiswa. Itu sebab start daripada situlah mahasiswa ramai yang dah start berniaga. Okay. These are enabler that provide venues for individuals and organizations to progress and move up the social and economic ladder in society. The whole process helps to create wealth and prosperity to a nation. Tujuan dia untuk create wealth. Okay? A nation whose citizens are entrepreneurial and industrious will be more successful economically, as they will be good at identifying and capturing business opportunity within their countries and globally. Seorang usahawan dia cekap merebut peluang. Dapat dia peluang, dia akan terus grab. Contoh apa? Yang dekat Ustaz ni, contoh apa yang tak ada dekat sini? Janganlah cakap. Contoh adalah kat sini susah nak tengok wayang kan. Kalau awak nak tengok wayang, awak kena pergi Ipoh atau awak kena pergi Taiping. Betul? So kalau saya adalah seorang usahawan dan saya memang nak grab the opportunity, of course saya akan buat satu wayang ni. Saya akan buka JSC semua. Saya akan buka dekat contoh yang baru buka dekat mana, TF. Mungkin saya buka kat situ. Contoh. Okey. Itu maksudnya seorang usahawan dia kena bijak mengambil peluang. Ada je peluang, dia terus grab. Okey. Factor affecting entrepreneurship. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi keusahawanan ni? Yang pertama, social culture factors. Culture and society. Okay. Mana je? There are many scholars who believe that entrepreneurship is a culturally embedded phenomenon. The social culture environment which consists of the belief and attitude of the members of society to what are desirable and legitimate activities is an important factor affecting entrepreneurship. Okay? Dia masa dia kat sini, dia lebih kepada kepercayaan and attitude of the members of society. Social culture. Maksudnya dah menjadi satu budaya perniagaan. Jadi orang pun dah tak heran dah. Awak ni golongan pelajar sekolah ke, golongan pelajar universiti ke, asalkan kau nak berniaga je, diorang dah tak kisah, sebab diorang punya diorang punya culture memang sebegitu. Okey. Kecuali lah kalau zaman dulu-dulu orang akan heran kenapa budak sekolah pun berniaga. Tapi zaman sekarang ni dia menjadi satu culture. Jadi mereka akan support. Okey, ni antara contoh luar negara. Okey, perniagaan roti, sebab makanan ruji dia adalah roti. Kita pula petani-petani kan, makanan kita adalah beras. Pasal ada culture kepelbagaian kaum. Okey, ni contohlah. This scholar argue that entrepreneurship will thrive in the society where entrepreneurs are highly appreciated and viewed as culture heroes. Entrepreneurship will not prosper if most members of the society view it with suspicion. As
as an individual's behavior is largely influenced by what they think, especially when faced with ambiguities and uncertainties. Kalau kesawanan ni wujud dalam satu masyarakat yang sentiasa berprasangka, suspicious, berprasangka buruk terhadap seseorang tu, kemudian influence mempengaruhi pemikiran dan sebagainya, so dia takkan boleh diwujudkan dalam sesuatu perniagaan tu. Okay, mungkin dia tak merujuk pada Malaysia lah. Malaysia kita dah terbiasa dengan perniagaan tu sendiri. Social culture environment may influence the development of entrepreneurship through the role theory, which emphasize the influence of role model on entrepreneurial behavior. It is argued that the presence of successful entrepreneur will encourage others, as their presence will convey a message that entrepreneurship is an attractive and viable career option. Okay, seorang usahawan yang berjaya mampu mempengaruhi orang lain untuk berjaya. Contoh macam Dato' Alif Shukri. Kan, ada setengah tu dia menjadikan kisah kehidupan Dato' Alif Shukri itu, kisah kehidupan susah dia tu sebagai satu role model lah untuk dia nak tiru macam Dato' Alif Shukri. Contoh. Okay, itu yang dimaksudkan. Okay. Family and close friend may also serve as a role model for a rising entrepreneur. Family, contoh anak-anak tengok mak ayah berniaga, so diorang pun nak berniaga juga. Okey, begitu juga dengan rakan-rakan terdekat. Contoh, awak katakanlah awak pelajar USAS, kemudian awak lihat kawan awak ni jual cokoja dan dia dah berjaya. Bila dia dah dapat pegang duit, kehidupan dia nampak senang sikit. So awak pun secara tak langsung naklah jadi macam dia. Kan? Contohlah. Scholar believe that the desire to start a business can be significantly influenced by parental role models and or exposure to entrepreneurial activities at a younger age. Sejak dari kecil. Macam anak saya nak cerita. Anak saya ni, hari tu dia beli satu produk ni dekat kedai Eko. Satu pack RM2.10. So apa yang dia beli tu adalah mixed fruit straw. Yang mana dia berbentuk straw, tapi dalam straw tu ada rasa macam masin manis lah. So apa dia buat? Dia cuba bawa kat sekolah. Okay, dia cuba bawa kat sekolah. Dia bagi kawan dia rasa. Kemudian kawan dia kata, kau jual tak? Kalau kau jual nak order. So dia pun open order. Open order hari pertama 86 paket dia dapat. Sebab dia jual pun 10 sen je. Satu straw tu, satu paket tu ada 3 straw. So satu paket tu 10 sen. Jadi anak saya ni hari pertama dia dapat 86 paket. Bermaksud RM8.60 je lah dia dapat untung. Okey. Kemudian hari kedua 100 lebih. Selang 2 hari lepas tu dia dapat order 255 paket. Kami semua terkejut, cakap macam mana dia boleh dapat kan? Rupanya seorang kawan dia tu order sampai 20 paket straw. Maksudnya RM2 lah. Disebabkan dia jual harga murah 10 sen kan, ramai orang nak. Jadi maksudnya kat situ kita encourage mereka untuk menjadi usahawan dari kecil lagi. Sebenarnya saya tak suruh pun dia berniaga, tapi saya nampak minat dia untuk berniaga. Tapi itulah, berniaga pun tak lama, kejap je. Sebab kat sekolah tak boleh berniaga kan. Okay, similarly, a study by Singh and D. Noble reports that having a close self-employed relative is one of the core antecedents of entrepreneurship. Okay. The literature also suggests that entrepreneur often comes from families where the mother or father were themselves entrepreneur. So biasanya dia melibatkan
keturunan ataupun melibatkan ahli keluarga yang lain. Contoh kat sini Maidin. Maidin asal yang bokapnya adalah ayah dia kan. Kemudian ini pun Nazar Corporation Holding, ayah dia Nazaruddin Arwah, Tan Sri Nazaruddin kan. Okay, there are evidence that the existence of a successful role model encourages entrepreneurial effort. Likewise, it will be very difficult to encourage people to become entrepreneur when they see no or few example of other who have been successful entrepreneur. Contohlah bila saya kata, okay, saya suruh awak buat bisnes online, sedangkan di keliling awak ni seorang pun tak ada buat bisnes. Contoh, family sendiri pun tak buat bisnes, jiran-jiran pun tak buat bisnes, kawan pun tak ada kawan yang buat bisnes. Jadi bila influence tu tak ada, awak rasa macam perniagaan ni satu yang menyusahkan. Assignment saya ni satu yang menyusahkan. Tu sebab saya masukkan dalam kumpulan. Tu saya kata, kalau awak tak ada bisnes, tengok pada grup awak. Kalau grup tu ada bisnes, awak tolong promotekan bisnes dia. Okay. Oh, cakap pasal assignment assignment you all akan habis pada 19 hari bulan. So tak apa, kalau rasa nak stopkan awal tak ada masalah. Jadi pada 19 hari bulan tu dah hantarlah report dekat email saya, okay? Tapi kena letak dekat situ awak ni adalah pelajar diploma ataupun pelajar degree. Sebab saya ada 2 kelas yang membuat bisnes online. Okay, the level of entrepreneurship is also affected by a society's specific culture system that is formed and influenced by the collective values of individual within that society. Weber said, argue that an individual inclination towards entrepreneurial activities is largely influenced by his or her culture values and beliefs such as asceticism, deferred gratification, frugality, and thrift, virtues that are promoted by Protestantism. Ini golongan Protestant. Okay, researchers have consistently associated certain culture value that can either encourage or discourage entrepreneurial activities. Okay, antaranya power distance, cultism, femininity, and uncertainty avoidance. Okay. Next, culture belief that support innovation, risk taking. Ini kalau kepercayaan kita boleh buat innovation, kita boleh ambil risiko, sanggup ambil risiko, sentiasa fikir yang positif, so senang untuk kita maju dalam perniagaan. Evidence also suggests that entrepreneurship thrives where values such as wealth generation, personal gain, acceptance of change, and economic advancement are prevalent. Ni dah bukti-bukti bahawa kalau kita mempunyai sifat-sifat yang tadi saya katalah, sanggup ambil risiko dan sebagainya, of course wealth generation, personal gain semua akan dapat dicapai. Sebab apa? Nak menjadi seorang usahawan ni sesuatu yang memerlukan pengorbanan yang besar. Contoh macam saya, sebelum ni sebab saya mengajar keusahawanan ni dah hampir 15 tahun. Saya mengajar keusahawanan, subjek keusahawanan ni di Ipoh, di UiTM Sri Iskandar dan juga di sini. Okay? Dan pada ketika itu bos saya tanya saya, siapa awak, apa hak awak untuk mengajar keusahawanan sedangkan awak sendiri tak buat langsung bisnes? So tersentak jugalah masa tu. Betul juga apa yang dia kata. Memang dia macam menyindir, kita terasa juga. Tapi saya fikir yang positif. Apa yang dia kata tu betul. Saya mengajar dah berbelas-belas tahun tapi saya tak pernah berniaga.
So, kalau awak lihat dalam Facebook, Auzik Corner, Auzik Cake House Enterprise, itu adalah bisnes saya. Saya bermula dengan menjual nasi lemak online. Asalnya saya buka saya buka open table dekat depan rumah saya. Tapi sebabkan banyak faktor lah, jalannya sempit, jadi susah orang nak datang. So saya buat inisiatif saya adalah untuk menjual nasi lemak online. Dan alhamdulillah, nasi lemak online pernah satu ketika saya mendapat 200 tempahan. Okey, dan bukan saja nasi lemak yang dalam packing, saya juga dapat buat catering dan sebagainya. Okey, awak boleh tengoklah dalam Auzik Corner, Auzik Cake House tu. Jadi pengorbanan yang saya masukkan kat sini, selama ni kita bangun tidur pukul 7 pagi kan. Tapi sebabkan kita berniaga, macam saya berniaga nasi lemak, saya terpaksa bangun pukul 5 pagi. Itu dia memerlukan satu pengorbanan. Tapi bila kita berjaya meredah pengorbanan tu, dan alhamdulillah kita akan dapat mencapai apa yang kita inginkan. Kan? Okay, importance of networking. Kenapa pentingnya networking? Jadi seorang usahawan ni, awak kena banyak networking. Kata kalau awak jumpa cikgu, kalau boleh awak bagi business card. Mana tahu awak boleh letak cokoja dekat koperasi sekolah, dekat kantin sekolah. Macam itulah maksud dia. The importance of networking. Entrepreneur venture are naturally constrained by human, information and financial resources. Networking has been identified as an important prerequisite for starting a successful new venture. Macam saya dulu, saya promote nasi lemak saya dekat Facebook, dekat IG saya jarang lah. Dekat masa tu kita ada WeChat. Sebab WeChat kan kita boleh look around. Saya gunakan platform WeChat tu untuk saya berniaga. Dan salah seorang customer saya tu, dia dah rasa saya punya nasi lemak. Kemudian dia nak cadangkan untuk saya letak nasi lemak dekat kantin. Dan juga adalah juga beberapa kali saya hantar nasi lemak. Contoh macam company dia buat meeting. Jadi diorang perlukan sarapan pagi, so saya hantar lah masa tu dekat MDI. Okay, pentingnya networking. Okay, it is argued that as a consequence of their new needs and small needs, new venture lack capability and legitimacy. So accordingly, they rely to an considerable extent upon their networking ties to provide both resources and opportunity for their survival and success. Perlukan networking ni. Okay, networking success hypothesis. In particular, the networking success hypothesis argue that business founder will be better again to gain access to resources more cheaply. Sebab kita dah ada networking kan, so senang sikit lah untuk kita bermain dengan harga. So saya lajukanlah yang ini, the distinguishes between two relationship involved in business transaction are arm's length relation and the unbounded ties. Saya tengok ni nanti saya kena check apa yang dimasukkan. Sini ada dah. Arm-length ties, connection that exists solely for a particular business transaction. Contoh, a small business that purchase office supplies from a wholesaler distributor purely on the basis of price. Itu adalah arm's length tie. Kalau unbounded tie, the connection that overcome the weaknesses of arm's length ties but unbounded the transaction in a supportive context. Okay, a socially unbounded tie, economic relationship that is underpinned by social relationship that help minimize the risk of transaction through trust, sharing of proprietary information and joint problem solving. Example,
A company that retained a particular law firm because some of the senior executive at both organisation were classmates at the same university. Amlek tie ni maksud dia kita beli barang-barang office dekat supplier. Contohlah. Tapi kalau embedded tie ni dia dapat menjimatkan modal kita sebabkan mungkin supplier tu adalah customer kita. So mungkin pembayaran tu lewat sikit ke. Okay. Itu maksud dia lah. So kita boleh menjimatkan. Ataupun virtually embedded tie ni example a software firm that sell and service its product to customer over the web. Ini menggunakan virtual lah, so murah. Okay. While the former is the typical market transaction without personal attachment, when the transaction partners, the latter is based on more personal relationship and is generally governed by information market mechanism such as trust. Bila kita menggunakan transaction secara, especially secara virtually, so apa yang kita perlukan adalah trust. Okay, next, government influence. Okay, dah nak habis dah. Government influence. Entrepreneurship has long been recognized as a prime mover for economic development. It is believed that a vibrant entrepreneurial activities may help a country to revive its slow economic growth and address social and economic injustice. Okay, but unfortunately in year 2020, since we are facing the pandemic COVID-19, so most probably our economy will be in trouble. So government allocation or government budget for the entrepreneur activities will be cut, will be less than sepatutnya lah. So but we are luckily because our government is very supportive in terms of when it's come to the entrepreneur activities. Apa yang kita minta, contoh kita ada pelbagai agency, supportive agencies to support the entrepreneur, such as we have Tube itu under SME Corp, yang mana dia hanya bagi awak peruntukan sebanyak 15,000 secara one off, tak perlu bayar balik. Itu dibuka pada Oktober ni, bulan ni juga akan dibuka. Kemudian kita ada MARA, kita ada Amanah Ikhtiar. So all of these supportive agency shows that the government always support the entrepreneur activities, especially Malaysia. Okay, so ini adalah budget 2020, but yet maybe benda ni berbeza since the government we have pertukaran governments kan. So dekat teraju tengok ini bukti bahawa government sentiasa menyokong usahawan di Malaysia. 50 juta program usahawan Bumi Putra, 300 juta PKS berpotensi menjadi jago serantau, 500 juta untuk usahawan wanita. Nampak? Masyarakat India 20 juta. Okay, kita continue. As a result, there is a growing interest in the use of public policy at different level of government. Okay, ini bergantung pada government policy. Okay. Although scholars tend to agree on the important role of the governments in facilitating and providing conducive environment for the growth of entrepreneur and the enterprises, there is less agreement among scholars. Okay, so ni maksudnya scholar tu adalah penyelidik. Penyelidik semua bersetujulah tentang pentingnya
sokongan daripada kerajaan. Okay, there's a 3 illustrative model of entrepreneurship development. The first is the free market model, which emphasizes minimal government influence. Yang kedua, guided entrepreneurship, where public policy is used. And the social democratic, in which government encourage enterprise development but with social protection. Okey, ada pelbagai kategori lah yang memerlukan sokongan government. Yang pertama, free market model, maksudnya government tak campur tangan pun. Contoh macam awak buat bisnes online kan, government tak campur tangan pun. Awak jadi YouTuber, tak ada masalah pun. Yang kedua, yang memerlukan policy-policy tertentu. Yang ketiga, social democratic, in which government encourage enterprise development but with social protection. Yang ini pun sama. Dia menggalakkan perniagaan tapi dalam masa yang sama tolong protect customer. Contoh macam awak nak buat produk kosmetik macam sajan kan, kena denda berapa puluh ribu tu. Nak buat produk kecantikan, buatlah. Tapi dalam masa yang sama jangan gunakan bahan terlarang. Menggunakan bahan-bahan yang sesuai dengan wajah. Contoh, maksudnya dia government akan emphasize on protection of the society. Okay, so itu sahaja. Ini masih lagi belanjawan. Okay, lagi tak habis dah. Okay, so kalau ada apa-apa nanti boleh tanyalah dalam kelas, dalam grup. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum.